Sementara itu, 80% kanak-kanak berusia 5 hingga 12 tahun di Kedah disasar menerima suntikan vaksin COVID-19 dalam tempoh 6 bulan menerusi PIC Kids. Berdasarkan data, populasi kelompok itu di Kedah adalah seramai 215,508 orang. PIC Kids di Kedah bermula semalam membabitkan 10 penerima dan hari ini dijangka 40 kanak-kanak akan menerima suntikan.